Saya punya terima kasih kepada yang hormat, yang hormat, bukan hanya daripada kebangsaan. Dan saya tengok di Facebook selalu mengeluarkan gambar-gambar yang nak ke ini, banyak kawasan-kawasan yang foto. Jadi saya yakin kalau yang hormat daripada bukan kerajaan ini, nak jadi penyelia kepada kebersihan maka saya memang alu-alukan kerana memang itu tanggungjawab kita. Kita kalau boleh, kita bukan lagi mampu bercakap siapa yang harus membersihkan sampah. Tetapi kita harus keluar. Sebab itu kita buat Melaka Pintar Hijau Bersih, kerana kita mahu rakyat merasakan bahawa mengotorkan Melaka ini adalah merupakan satu kesalahan dalam diri dia. Ini yang kita temannya mendidik rakyat supaya kita bukan sahaja rakyat negeri Melaka tetapi pelancong. Sebab itu kita akan dari masa ke semasa akan terus bercakap dalam 5 tahun ini persoalan-persoalan yang melibatkan kebersihan negeri Melaka.